Yes. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ขอ ความ ศักดิ์ สิทธิ์ ความ เมตตา จาก องค์ อัลเลาะห์ ประสบ แด่ ทุก ท่าน นะ ครับ ผม ก็ มา ขับ ร้อง บท เพลง อานาเชฟ ที่ มี ชื่อ ว่า Dia Kekasih Allah ครับ Dia Kekasih Allah di sini ก็ คือ ใคร ทราบ บ้าง ครับ ว่า เป็น ใคร ครับ Dia Kekasih Allah ภาษา ไทย ไม่ เข้า ใจ เดี๋ยว ภาษา เมลายู ก็ ได้ ครับ Siapa Dia Kekasih Allah Siapa Dia Kekasih Allah Allah, radak mahalai telah jawab tahun dah. Dia kasih Allah ialah, dia itu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga terhibur untuk anda, terimalah dari kami, dia kekasih Allah. Malu rasanya mengatakan cinta kepada dia kekasih Allah kerana dia insan mulia sedangkan diriku insan biasa ku puji jua hati dan jiwa meluahkan rasa cinta membara di dalam pujian ucapan selawat tanda penghargaan seorang umat selagi upaya syafaat kerana peribadinya aku terpesona kerana budinya aku jatuh cinta rinduku padanya tiada terkata nantikanlah daku di taman syurga ya Rasul, ya Rasul, ku rindu padamu, syafaatkan daku. Ya Rasul, ya Rasulullah, syafaatkan daku. Rindu padamu. Sesungguhnya apa yang ku dambakan adalah cinta. Allah yang Esa kerana cinta kepada Rasulullah bererti cinta kepada Allah selagi umpaya
sana beroleh syafaat kerana peribadinya. Di taman syurga sesungguhnya apa yang ku dambakan adalah cinta Allah yang Esa, kerana cinta kepada Rasulullah bererti cinta kepada Allah. Cinta kepada Allah. ครับก็จบไปแล้วนะครับเดียกับเกษอัลลอฮ์จริงๆเราเตรียมมาตั้งแต่เช้านะครับเช้ากับบ่ายแล้วก็กลางคืนแต่ว่าได้มาร้องกลางคืนนะครับเพลงเดียวก็พอแล้วนะอย่าเขาให้เพลงเดียวครับผมDan kami sudahi dengan lafaz mulia. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.